kawan baik, tuan-tuan. Panyu orang baik, bersatu baik, gerakan baik. Tuan-tuan, saya nak beritahu di Parlimen Arau ni untuk UMNO ni. UMNO ni, tuan-tuan, PM tak dapat masuk Negeri Sembilan. Kali ini Sakana. Selamat berjuang. Saya mula-mulanya nak perlahan sikitlah Negeri Sembilan ni. Sebab saya dengar cerita UMNO nak masuk, nak bagi can lah sikit. Tapi tuan-tuan, UMNO dijangka bertanding 16 kerusi. PH 20 kerusi. UMNO tak mungkin boleh jadi MB. Oh, UMNO apa nak tunggu apa lagi? Saya dah sebut dah, oh, UMNO. Saya nak beritahu di Arau, ahli PAS 11,000. Ahli Bersatu 3,000. Jumlah 40,000, 14,000. Saya dapat 31,000. Siapa yang sokong saya? UMNO. Yang masuk PAS, saya seorang kan. Orang semua tak masuk. Tapi yang mari lagi tuan-tuan, 16,000, siapa dia? Saya kata tak payah masuk. Masuk pun buat kacau parti, dia kata. Nanti parti pun nak bertanding, jangan kacau. Duduk tunggu UMNO dan lawan daripada dalam PKJ. Kalau dia nak pecat, dia tak nak pecat, dia boleh. 16,000 Tuan memberi sokongan padu kepada pemimpin mereka. Bukan saya dia tau, seluruh polis. Habis 3-0, 3 parlimen. Dan juga DUN, kita terkalah sikit di Indra Kayangan. Orang Negeri Sembilan lah pergi buat kacau tu lah. Dia bertani. Makcik Amoy tu pergi bertani, dia dah menang. Dia, tak apa, saya letak bagi seorang lah ada mangkang. Kalau tidak, tak ada ubat langsung. Tuan-tuan, orang UMNO menyokong orang dalam keadaan pada masa itu. Orang UMNO hanya marah gitu-gitu ya kepada pemimpin. Marah sebab apa? Kenapa buang? Kau dah tak buang 10 orang, dah 10 kursi. Syukur Alhamdulillah, saya nak sangat dia buang. Dah lama ada dia buang saya, buang kursi perhubungan, buang. Dia buang macam-macam jawatan daripada saya. Buang kursi Barisan Nasional, buang. Kalau boleh nak buang lagi, dah cukuplah, pecat terus lah, senang. Dia buat kasi media masa nak umum calon, dia kata arah ditangguhkan. Ini orang nak pasal lah. Tuan-tuan, di antara orang yang menyokong hebat Elong UMNO, tuan-tuan, Negeri Sembilan perlu buat perubahan. Kalau nak perjuangan UMNO itu diteruskan, sokong PN. Mari bersama. Saya akan bercerita sekejap lagi. Tapi tuan-tuan, kalau orang UMNO sedar bahawa UMNO sekarang ni tuan-tuan sedang dihina oleh rakyat. Rakyat hina apa? Tuan-tuan tak hina macam mana? Bila Tony Puah kata kerajaan ini, UMNO ni adalah parti korup. Tuan-tuan, dia sebut parti korup. Tuan-tuan tak malu? Makan melompat lagi yang rumah. Isyam Jalil kata, kalau tak tarik balik, kami sanggup jadi pembangkang. Saya kata, jangan apa, kata apa tau. Tapi apa ni, si usaha DAP kata, jangan dengar cakap Tony Puah. Dia bukan orang penting. Tapi dia si usaha penasihat. Penasihat kepada Tony, kepada apa tu, si usaha agung bersatu. Satu usaha agung DAP. Penasihat tak penting macam mana? Contoh yang paling penting, UMNO keluar amaran bahawa kalau cakap banyak, kami akan jadi pembangkang. Keluarlah. Tak payah pergi amaran. Saya tak pergi cerita. Kita akan pergi amaran. Tak payahlah. Cakap apa? Kalau wali, keluarlah. Kalau anak jantan, keluar. Tapi tak payah. Sekarang ni saya nak beritahu, Kedah, Kelantan, Terengganu, UMNO tak akan menyokong UMNO sendiri. Mereka akan menyokong PN. Situ kita akan menang. Cantik. Di Selangor, UMNO akan menyokong PN. Cantik. Di Pinang, kita sedang bertarung hebat. Tak bagi can yang silap-silap kita memerintah. Gerakan. Di Negeri Sembilan, tu saya datang tu. Saya berharap lama untuk datang Negeri Sembilan. Sekarang saya datang. Saya datang, saya tak akan berkampung Negeri Sembilan. Maksudnya itu pergi Pinang. Lepas tu pergi Remau. Dan seterusnya.
nak bagi tahu UMNO, inilah masanya nak tunjuk kepada pemimpin UMNO, perbuatan kamu semua salah. Kamu kata dulu no Anwar, no DAP, no Anwar, no DAP, sampai Anwar menyanyi ho ho ya ho, hampa tak malu lah. Dia kata hampa punya mun UMNO. Tuan-tuan, kalau masuk di parlimen, masalah ni ingat, masuk di parlimen, masuk parlimen, Anwar dengan Najib masuk, dia pakai apa? Punya mun, rompok, dia pun sebut. Tuan-tuan, sampai dua orang tu malu, tunjuk kepala. Zahid dengan Najib dihina di parlimen. Siapa yang bangun? Nombor satu tentulah saya bangun. Cabar mereka. Tuan-tuan, pertahankan Najib dengan Zahid. Orang lain cakap kat luar boleh lah. Ahli parlimen dia boleh pertahan. Kita pertahan Najib dengan Zahid. Dan dimaki oleh siapa? Puan-puan DAP. Sekarang ni kata, masa tu penyamun perompak, penyamun perompak. Sekarang ni kes ni belum salah lagi. Masa tu penyamun perompak, penyamun perompak. Pasal apa sekarang tak bersalah? Sebab dia join kami, dia ada prinsip lah. Itu jutung kata kalau join kami ada prinsip. Awak dia ada prinsip kah?